Of course lah bahagian hadapan ni fi'il ibadat. The science of worshipping. Fi'il ibadat ni makna kita dengan Allah. Semayang, sembah Allah kan, semayang. Puasa, haji, zakat. Walaupun zakat ni kepentingannya kepada masyarakat, kita bagi duit zakat kan. Tapi ia tetap dianggap sebagai fi'il ibadat. Dia ibadat kita dengan Allah. Sebab itu dia tidak diwajibkan ke atas non-Muslim. Zakat ni dia ibadah harta. Tapi ia mensyaratkan Islam. Kerana ia hubungan kita dengan Allah. Our relationship to our God. Kita dengan Allah. Sebab tu orang non-Muslim tak wajib zakat. Dan lepas dia masuk Islam pun dia tak wajib qada zakat yang dia wajib pada zaman dulu. Ada orang non-Muslim dia billionaire. Kaya lah ya. Tak bayar zakat. Cukai of course lah dia bayar. Mungkin. Tapi zakat tak wajib. Dan bila dia masuk Islam, dia tak payah qada zakat yang dia zaman dia non-Muslim tu. Macam semayang juga. Ada orang bukan Islam masuk nak qada semayang dia? Ada. Nabi kata al-Islam yajubu ma qablahu. Bila kita dah masuk Islam, dosa-dosa yang lampau telah diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dosa tubuh badan baik, semayang, puasa dan dosa harta baik. Mana dia ibadat. Sebab itu dia mensyaratkan Islam. Itu fi'il lah tu dia panggil fi'il ibadat. Fi'il mula-mula sekali yang kita kena belajar. Tapi sebab Islam ni dia manhajul hayat, cara hidup. Macam kata Qardawi dalam buku dia Mabadi'uddinul Islami, dia kata al-Islamu manhajul hayat al-mutakamil. Islam ni adalah manhajul hayat, cara hidup. Mana apa-apa yang ada dalam hidup kita telah diatur dan dibuat peraturan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan ibadah saja. Ibadah ni hanya satu part. Nak mengisi spiritual kita, rohani kita. Lain pada tu, ada fiqh yang lain. Ada fiqh munakahat, nikah kahwin. Fiqhul munakahat, fiqh nak ajar kita bagaimana menguruskan keluarga. Kalau tadi nak ajar kita dengan diri kita sendiri dulu. Manusia tak boleh hidup bersendirian. Adam AS pun lepas Allah Ta'ala cipta dia, Allah Ta'ala terus ciptakan Hawa. Pasal manusia memang dia tak boleh duduk seorang. Kenapa nak kena ada fiqh pernikahan pula? Pasal lepas kita okey, kita pun kena hidup secara berkeluarga. Sebab tu fiqh munakahat disebut sebagai science of family. Cara kita nak bina keluarga ni bukan ajar bab rukun nikah saja, syarat nikah saja kan. Kehidupan yang tak sama seorang dengan kahwin memang tak sama kan. Lepas tu kita tengok dalam lama-lama web mufti kita, biasa ada belaka. Jabatan Fatwa Selangor ada laman web tentang fatwa dia. Wilayah pun ada. Setiap negeri dia ada laman web fatwa. Tuan-tuan tengok dalam tu ada banyak soalan tentang apa? Tentang pernikahan. Kalau bab pernikahan ni bab perceraian lah paling banyak sekali soal jawab. Pasal orang tidak tahu. Sedangkan dia satu keperluan lah kepada kita ya. Jadi ajar tu pula. Ada fiqh yang lain. Dia panggil the science of social. Fiqh nak masyarakat pula ni. Dia ajar fiqh jenayah. Kalau orang buat salah begitu, hukuman begitu. Orang buat salah begini, hukuman begini. Hak tu yang mencuri, kena potong tangan, contohlah ya. Walaupun tak dilakukan. Tapi hukum tu ada. Macam-macam ajar. Pasal nak jaga masyarakat. Dan begitulah dalam hak ehwal yang lain. Ada fiqh siasah, fiqh politik. Penting juga tu. Dan bagi saya tak salah. Dan memang perlu ada seorang ajak fiqh siasah. The science of politik. Tapi Islamic politik lah ya. Bukan partition politik. Islamic politik. Sebab politik ni lebih kepada nak menguruskan masyarakat. Ini satu ilmu yang bagus juga. Ada fiqhu al-libas. Fiqh tentang pakaian. Itu juga satu fiqh yang besar. Dia panggil fiqhul libas wa zina. Kita panggil dress code lah. Dalam Islam ni macam mana? Sebab kadang-kadang benda simple je. Tapi kadang-kadang kita masih tak faham. Bila kita kata Islam tidak ada satu identiti pakaian sebenarnya. Terkejut. Ya ke? Bukan pakai serban tu ke? Islamic attire. No. Islam tidak ada satu identiti pakaian. Identiti pakaian Islam ialah menutup aurat. Itu kita punya dress code. Pasal apa begitu? Pasal fiqhul libas,
Dia panggil the science of attires, tak diajar di peta-peta awam. Saya kata ia satu ilmu yang penting. Semua orang pakai baju, tapi prinsip tu kita nak kena tahu. Baru sonok kita belajar pun sonok. Dan dia satu ilmu yang santai, belajar tak payah nak pening-pening kepala. Seumpama kita belajar hak ibadah-ibadah yang lain. Kalau belajar semayang, pening juga tuan. Kadang dia melibatkan technicality, betul tak? Soh lah, batal lah. Tapi hak ni senang saja. Belajar asal pakaian. Sebab tanda akhir zaman juga, orang berpakaian tapi seumpama telanjang. Betul tak? Dan ada banyak lagi fiqh-fiqh yang lain. Salah satunya juga, fiqh penting juga, dia panggil fiqhul at'imah wal ashribah. Dia panggil fiqh makan dan minum. Inilah yang kita nak belajar ni. Ya? Kalau kita tak belajar pun, memang kita makan dan minum hari-hari. Tak banyak benda yang perlu kita tahu. Kerana asal-asal makan dan minum, dia bebas. Dia tak ada satu entiti makanan dalam Islam. Tak ada. Dia tak ada Islamic food, tak ada. Seumpama pakaian tadi, kita disuruh memakai pakaian yang menutup aurat. Itu dress code kita. Sama juga dalam pemakanan, tidak ada satu entiti makanan yang disebut sebagai Islamic food, tak ada. Yang ada ialah makanan yang kita makan bukanlah makanan yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang dilarang tu tidak banyak. Kalau kita lihat dalam Quran, yang dilarang hanya 5 benda saja. Dalam hadis-hadis Nabi SAW, kalau kita kumpul-kumpulkan, yang dilarang 7 benda saja. Campur 2 tu baru 12. Sedangkan dalam dunia ni, kita kata makanan dan minuman tak amat banyak sekali. Tak terhitung banyaknya. Tapi Allah Ta'ala larang sikit saja. Ya? Tapi kadang-kadang Allah Ta'ala larang, itulah kita terbuat. Ya? Jadi dia satu fiqh yang penting, yang mana kita akan belajarlah daripada start hari ini, insya-Allah Ta'ala. Ya? Pasal apa Allah Ta'ala ataupun Islam ni, dia buat juga hukum hakam tentang makan dan minum. Ada juga ilmu tu, fiqhul at'imah wal ashribah, the science of food and beverage, ada juga. Pasal manusia ni sebagaimana hak tadi, manusia tu perlu ibadah, perlu munakahah, perlu jinayat pun perlu nak jaga masyarakat. Kalau tak ada hukum jinayat, manusia akan zalim menzalimi antara satu dengan yang lain. Pasal sifat zalim ni sifat manusia. Betul tak? Ada hukum hakam pun manusia langgar juga. Kalau tak ada, saya rasa tak tahulah. Kan? Sama juga dengan makanan pun. Ia keperluan manusia. Dan Allah Ta'ala buat peraturan ni balik pada prinsip yang tadi. Bukan untuk Allah, untuk manusia. Setiap hak Allah Ta'ala larang dalam agama ataupun yang Allah Ta'ala suruh, ibadat baik, bukan ibadat baik, termasuk hak hewan makanan ni, semua untuk kebaikan dan kemaslahatan manusia. Ya? Tak ada benda hak Allah Ta'ala suruh benda tu buruk untuk manusia. Tak ada. Segala hukum hakam, peraturan yang Allah Ta'ala wahyukan kepada kita melalui Islam ni, semua untuk kita.